Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warabis Clan. Zain Hamidi kata, PAS sudah boleh terbubar dengan sendiri kerana UMNO telah pun Islam dalam perlembagaannya selaras dengan apa yang pernah diungkapkan oleh Tuan Guru Nik Aziz satu ketika dahulu. Tetapi persoalan saya kepada Zain Hamidi, letak Islam dalam perlembagaan itu, maksudnya adakah kamu mengamalkan Islam dalam kehidupan harian serta dalam perjalanan politik kamu? ataupun sekadar letak nama Islam tapi sekadar nama je letak Islam dekat situ. Tapi penghayatan, pengamalan, yilek. Kalau penghayatan dengan pengamalan pun yilek dan macam mana anda nak kata yang anda ada Islam dalam perlembagaan? Baik, tak payah ada. Sebelum itu tuan-tuan dan sekalian saya berada di parkir di hadapan Yayasan Al-Bukhari kerana tadi ada sedikit mesyuarat lah kan berkaitan dengan orang Melayu. Jadi itulah kita punya sana ni pun dah ala-ala mesyuarat pasal Melayu kan. So kita pun pakailah ala-ala seperti ini. Tapi ini tidak menunjukkan atau menandakan yang saya teringin nak jadi YB ke apa-apa ke tidak. Saya tetap Papa Beri yang anda kenali yang tidak berminat untuk bertanding pelan raya yang tak berminat untuk menjadi adun ataupun MP ke apa-apa ke tetapi saya akan cuba memberikan seberapa banyak tenaga saya boleh untuk memastikan orang Melayu kita ini bersatu. Tetapi itulah, dalam pada kita cuba usaha untuk menyatukan orang Melayu, ada je benda yang menyebabkan kita terpaksa react sebab jelah kadang-kadang perkataan-perkataan itu sama ada dia tak cerdik ataupun terpaksa direspon. Kalau tak respon, dia akan jadi barah yang akan membarah dan akan merosakkan dalam masyarakat kita ini. Antaranya ialah kenyataan oleh Zain Amiri baru-baru ini. Walaupun kenyataan itu nampak macam bergurau, tetapi kenyataan itu saya rasa perlu untuk kita react dengan serius kerana ia melibatkan seseorang yang sudah meninggal dunia seolah-olahnya macam mempelikihkan apa yang pernah beliau kata. Iaitulah bila Zain Amiri telah memetik kata-kata Tuan Guru Nia Aziz yang pernah diutarakan oleh Almarhum Tuan Guru satu ketika dahulu di mana Almarhum kata, andai kata Kalaulah UMNO satu hari nanti meletakkan Islam sebagai dasarnya, sebagai asas perjuangannya dalam perlembaganya, maka tak perlu ada pas lagi dah dia sendiri yang akan membubarkan pas pada ketika itu. So Zahid kata, berdasarkan kepada laporan media yang telah meluas ketika ini, memandangkan UMNO telah pun meletakkan Islam sebagai salah satu perkara item dalam perlembagaan mereka kalau tak salah saya perkara tiga kot kalau tak saya ingat berapa perkara kan dan kemudian sama ini UMNO pun telah apa tu menerajui kerajaan membina masjid-masjid memantapkan syiar Islam membantu mengubalkan perlembagaan meletakkan Islam sebagai agama persekutuan dan macam-macam lagi maka basicallynya UMNO telah pun melaksanakan Islam UMNO telah pun menerima Islam jadi mungkin Zahid kata pas sudah boleh terbubar dengan sendirinya selaras dengan kata-kata Tuan Guru Naziz yang beliau anggap sebagai satu wasiat itu. Yang ini tuan-tuan sekalian, -tuan, saya tak tahulah semanaj Zahid ini dapat keyakinan baru ini selepas kes beliau NFA ataupun tidak sebab jelah bila kes beliau ini NFA, saya dengar-dengar cerita yang paskan pegam Zahid tengah cuba untuk memfailkan permohonan dekat mahkamah untuk AND, acquit and discharge. Maka tu menggugurkan pertuduhan dan juga membebaskan Zahid daripada pertuduhan Yasan Akabudi itu. Yalah, dah paskan pegawai negara pun dah tak nak meneruskan kes pada ketika ini kan. So no point pun benda tu jadi DNAA. Jadi saya difahamkan paskan Goman Zahid tengah cuba untuk pohon AND. Tetapi kalau kau pohon AND ni Zahid, maknanya engkau tidak mengamalkan ajaran Islam yang sebenar. Kenapa? Mari saya ceritakan. Sekarang Zahid mengatakan bahawa dalam UMNO pun dia dah amalkan, dia letakkan Islam sebagai perlembagaan dan sebagainya lah. Okey, fine. Alhamdulillah, bagus satu. Tetapi sejauh mana pengamalannya? Sejauh manakah Zahid dan UMNO itu sendiri benar-benar meletakkan Islam sebagai tempat yang tertinggi? Saya tak nak cakap seolah-olah macam pas ini terpaling Islam ke apa-apa tak. -apa, kita just cerita tentang pengamalan Islam itu saja ya. Berdasarkan pada perkara-perkara yang basic. Sebagai contoh, dalam putri UMNO, dalam wanita UMNO, bagaimanakah penutupan aurat mereka? Sempurna ataupun tidak? Kita lihat siri Menteri Undang-Undang dari UMNO. Adakah itu merupakan ciri seorang wanita muslimah? Minta maaflah bukan nak merendahkan beliau ke menjatuhkan peribadi ke tetapi kau dah kata UMNO terima Islam dan sebagainya kan? Dalam pas sebagai contohnya, insyaAllah takkan ada karakter yang kelihatan seperti Menteri Undang-Undang tersebut sebab dalam Islam, seorang wanita itu tak kira macam mana kan sekalipun wajib menutup aurat dengan sempurna menutupi antara dia punya seluruh badan kecuali muka dan juga tapak tangan jadi secara asasnya kalau cerita tentang pengamalan Islam ini Zahid anda kena pastikan yang pengamalan Islam itu diamalkan, bukan sekadar ada dalam oh aku kita di Islam tak, kena ada amalan itu sendiri sebenarnya saya tak nak sentuh lah tentang benda-benda tak nampak macam solat ke apa-apa ke. Itulah akan cerita lah kan. Sebab bila saya kata, oh Islam ni kita dah bina masjid lah. Kita meletakkan Islam sebagai agama persetuan dan bla-bla lagi. So menunjukkan kita memang selama ini menerima Islam dan menegakkan Islam. Ya, tapi itu tanggungjawab anda sebagai kerajaan. Kalau anda sebagai seorang pemimpin Melayu, pemimpin Islam, tak letakkan Islam sebagai agama persekutuan, memenangkan negara inilah negara Malaysia, negara yang ada raja-raja Melayu, yang selama ini teguh dengan Islam, Memang nak kena sepak lah masalahnya. Apa antara punca penantangan rakyat Malaysia terhadap Perlumbaan Union? Dua perkara. Satu untuk mengakis kuasa Raja-Raja Melayu dan keduanya bila mereka ini hendak hormat Islam daripada pengamalan. So bila UMNO datang, of course lah dia kena tak Islam. Itu sejarahnya. Kita semua belajar tentang perkara itu kan? Tapi yang paling utama sekali, wahai Zahid. Nak cerita tentang masjid. Memang tanggungjawab pemerintah lah. Engkau adalah pemerintah. Kerajaan lah UMNO dulu lah pemerintah. Jadi bila kerajaan itu pemerintah, of course mereka kena bina lah masjid-masjid. Mereka kena bina rumah ibadat dan sebagainya. Bukan main biar macam tu je kan. Kena tolonglah bagi fund untuk bina sekolah ke apa-apa ke. Sebab itu memang tanggungjawab kerajaan. Bukan optional. Unless lah kalau optional. Tapi ini bukan optional. Memang tanggungjawab anda. Jadi anda tidak boleh berbangga bila anda dah jalankan tanggungjawab anda bare minimum. Betul tak? Sebagai contohnya kan, seorang bapa, oh aku bangga aku dah bantu bayarkan yuran sekolah anak aku. Memang tu tanggungjawab engkau. Kena bangga buat apa? Bayar je lah. Kan? Benda tu tidak memberikan apa-apa significance. Tetapi pengamalan Islam itu si penting. Tentang bagaimanakah anda benar-benar hendak menjadikan negara ini sebagai sebuah negara yang benar-benar berpaksikan kepada Islam. Sejauh mana anda mahu menghapuskan judi. Sebagai contoh, kita ada beberapa negeri UMNO. Ada Melaka, ada Johor. Majoriti Melayu kan? Johor lah terutamanya. Bila anda nak hapuskan judi kat situ? Bila anda hendak menghalang judi daripada beroperasi dekat contohnya Melaka, Johor. Sebab Johor lah kan contohnya kan. Bila nak halang judi daripada beroperasi dekat situ? Judi haram lah kecita lah. Judi haram tu dah sah-sah haram. Biarlah polis handle. Tetapi judi halal ini. PAS tidak pernah break. Oh kita dah terpanggil Islam. Tetapi mereka berusaha juga untuk menghapuskan judi dengan kadar termampu mereka dekat negeri yang mereka tak ber. Itu baru betul bila Islam itu dalam perlembagaan kita amalkan. Bukan sekadar Islam tu ada dalam pelembagaan untuk dibangga. Oh nampak aku ada Islam dalam perlembagaan. Benda tu tak jadi macam tu Zahid. Kau bukan sekadar letak nama Islam dalam perlembagaan, kau kena amalkan sekali. Baru betul kalau letakkan Islam itu sebagai dasar. Lagi satu, sebagai contoh utamanya paling mudah. Islam dengan jelas dan tegas melarang rasuah. Jangan cerita perlembagaan, cerita Islam. Islam memang larang rasuah. Saya nak tanya kepada Zahid. Sejauh manakah orang-orang AMNO, -orang pemimpin-pemimpin AMNO, even anda sendiri dapat mensucikan diri anda daripada terlibat dengan najis rasuah ini. Sejauh mana? Macam dululah anda benar kata, kalau kerajaan kita jatuh, kalau kita jatuh, semua akan masuk ke dalam. Your case, your case, your case. Ingat tak? Itu video anda, bukan saya ke? Cuma saya tak ingatlah detail verbatim apa yang anda cakap. Anda sebut nama seorang-seorang, nama Tokmat, nama sesiapa lah kan? So, adakah itu merupakan satu kriteria sebuah parti yang meletakkan Islam sebagai perlembagaan? Sebab kalau betul kalau letakkan Islam sebagai perlembagaan, engkau tahu setiap perbuatan kau Allah tengok. Jadi bila Allah tengok perbuatan kau dah sah-sah kau tak akan melakukan perbuatan rasuah, nampak ataupun tak nampak kau tak akan buat. Tetapi itulah menyebut tentang kes rasuah, mungkin ada orang kata, "Eh papa beri, zahid dah lepas." Ya, itu NFA je macam saya kata awal tadilah. Itu NFA je pun. Bukannya be bebas dan lepas. Mungkin beliau akan pun AND, tetapi AND itu tidak bermaksud yang beliau tak bersalah. Beliau cuma dilepaskan ataupun dibebaskan mungkin hanya kerana Pegawai Negara tak tunjukkan kes itu saja, bukan disebabkan oleh okey, Hakim mendapati beliau tak bersalah. Macam ni dah Zahid. Saya tahan cinta banyak-banyaklah sebab sekarang tengah hujan nanti kan lencun dekat keluar ni kan? Saya nak bagi anda satu cabaran. Kalau benar anda ini mengatakan bahawa okey, fine, I'm not. Anda sendiri tak meletakkan Islam sebagai asas dalam lembagaan. Fine, saya setuju. Silakan bukti. Buktinya apa? Anda jangan minta NFA anda teruskan saja kes anda dekat mahkamah itu teruskan saja beli diri sampai ke hujungnya hadapi kes anda seperti anak jantan seperti mana yang dituntut dari Islam dalam Islam kita dituntut untuk menegakkan kebenaran dan sekarang tugas anda untuk membuktikan bahawa anda tak bersalah kau setakat NFA ke apa-apa ke itu teknikal tak membuktikan apa-apa pun Islam minta anda kalau betul anda tak bersalah lawan sampai habis so beranikah anda untuk mengatakan tidak kepada NFA dan tidak memohon END Kemudian anda cakap peguam anda, okey peguam, no, enough. Aku tak nak NFA-NFA ni, -NFA jom kita lawan kes ini sampai ke sudah. Lawan sebab aku yakin berdasarkan kepada siasatan terbaru SPRM, aku tak bersalah. Kita boleh lawan habis-habisan. Tapi itulah, kita pun tak tahu sama ada anda ada keberanian itu atau tidak. Tetapi kalau anda kata betul, kita memang pegang Islam, then itulah dia. Itulah cara anda. Tetapi kena ingat satu perkara. Nik Aziz pernah kata begitu betul. Tetapi dalam masa yang sama, kita nak tengok juga penyatuan orang Melayu itu sendiri bagaimana. Kita tahu ada orang UMNO yang memang cenderung ke arah PAS. Dan kita tahu ada orang Melayu cenderung ke arah penyatuan. Tetapi itulah bila dapat geng-geng yang ialah bermasalah masalah yang kalau bertindak sikit kena ke apa-apa ke, payah sikit cerita dia kan. Tetapi pesan saya kepada Zahid, tolong jangan jual nama orang yang tak ada. Kalau tak, sama je level anda dengan parti amanah tu. Ada faham? Mau happy-happy punya, what apa salah lu takut? Ah, wah bukan takut lah. Wah lah bah, wah nak fighter, ha, mau tiket, mah. <laughs>